الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم يسر ولا تعسر Allahumma yassir wa la tu'assir Allahumma yassir wa la tu'assir Alhamdulillah Kita merafakkan kesyukuran kehadir Allah SWT Kerana dengan limpah dan kunianya Kita pada tengah hari ini Dapat kita sama-sama berada di dalam surau ini Sebelum menunaikan salat fardu Jumaat Sama-sama kita menelaah sedikit Ataupun kita mengambil pengajaran Daripada beberapa firman Allah yang uh, kita fokuskan pada tengah hari ini ialah melalui surah Al-Hujurat. Melalui surah Al-Hujurat ayat ke-15 Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzu billahi rajim Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulai kahumus maksudnya sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman innamal mu'minuna alladzina amanu sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan rasulnya. Ha. Percaya kepada Allah dan rasulnya. Apakah yang dimaksudkan dengan percaya kepada Allah dan rasul? Percaya kepada Allah dan uh, mempercayai segala maklumat yang disampaikan oleh Allah dalam al-Quran. <coughs> Percaya sungguh. Percaya tu pula bukan dengan kata-kata saja. Percaya dengan tindakannya sekali. Apabila seseorang itu apabila kita baca al-Quran, kita akan dapati dalam al-Quran ini sangat banyak memberitahu tentang Allah. Kalau kita perasan sama ada perasan ataupun tidak, perhatikanlah dalam Al-Quran ni. Bila kita baca Al-Quran, bacalah dengan terjemahan. Kita akan dapat lihat dalam Al-Quran ini sangat banyak maklumat yang memberitahu tentang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Siapa Allah? Ar-Rahman... Yang Maha Pengasih... Ar-Rahim... Dan Yang Maha Penyayang... <tuh> dalam... Uh, Allah berfirman lagi... Alhamdulillahi Rabbil Alamin... Segala puji bagi Allah... Siapa Allah? Rabbil Alamin... Tuhan sekalian alam... Nak percaya... Suruh percaya... Kita akan jumpa dalam Al-Quran... Banyak ungkapan... <tuh> yang memberitahu tentang siapa Allah. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah maha mengetahui tiap-tiap sesuatu. Dia maha berkuasa ke atas tiap-tiap sesuatu. Inna Allah bima ta'amaluna khabir. Sesungguhnya Allah maha mengetahui dengan mendalam apa yang kamu kerjakan. Inna Allah ala kul Inna Allah azizun hakim. Sesungguhnya Allah itu maha berkuasa, lagi maha bijaksana. Dalam Al Quran sangat banyak memberitahu kepada kita Allah memberitahu kepada manusia siapa Allah. Kenapa tu? Kenapa nak ajak manusia percaya dan yakinlah Allah Azza wa Jalla ha, kan? Jadi sebab itu dalam ayat ni Allah berfirman Innama'l-mu'minun Sesungguhnya orang-orang yang beriman kepada Allah ni Siapa dia? Alladzina amanu billah Iaitu orang yang percaya kepada Allah Jadi Nak percaya kepada Allah Maklumat dalam Al-Quran yang Allah bagi tahu tentang dirinya semua kena percaya. Allah maha mengetahui, Allah maha melihat. Nah, Allah maha mengetahui apa yang tersembunyi. Allah memiliki apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi. Wah, oh, percaya, percaya berserta dengan berkeyakinan itu maksudnya orang ni benar-benar beriman salah satu daripadanya dia kena percaya sungguh-sungguh kepada Allah macam mana nak percaya kepada Allah bacalah al-Quran kemudian dia dapati maklumat yang ada dalam al-Quran tentang Allah ni dia percaya sungguh kemudian Allah berfirman lagi dalam ayat ni wal wa rasuluhu wa dan dia juga percaya kepada Rasulnya. Percaya kepada Allah dan percaya juga kepada Rasul. Berkeyakinan bahawa Nabi yang diutuskan oleh Allah ini adalah utusan Allah. Nabi Muhammad adalah utusan Allah dan segala yang disampaikan oleh nabi itu adalah wahyu dari Allah nah, apa yang nabi sampaikan kepada kita ni dari Allah sebab itu Allah berfirman di dalam Al-Quran wa mayantiquu 'adil hawa in huwa illa wahyun yuha dia yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak berkata-kata dan mengikut hawa nafsunya in tetapi huwa illa tiadalah ia melainkan wahyu yang diwahyukan kepada jadi apa sahaja yang diterima Ianya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita yakin daripada Allah. Penyampaian yang disampaikan oleh Nabi adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang beriman benar-benar beriman ini yang Allah sebut dalam ayat ni innamal mu'minunalladzina amanu billahi wa rasulih Sesungguhnya orang yang beriman yang sebenar-benar beriman ialah dia beriman kepada Allah. Dia percaya kepada Allah. Wa rasulihi dan dia juga percaya kepada rasulnya. Cuma kita jelaskan tadi beriman atau percaya kepada Allah itu adalah percaya saja begitu letak kepercayaan saja tak percaya apa yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran. Percaya Allah Maha mengetahui, percaya Allah Maha melihat, percaya. Lepas tu percaya percaya tahu Allah Maha melihat maka takutlah dengan apa yang kita tahu itu. Allah Maha melihat maka kita takut melakukan kejahatan dalam terang atau dalam sembunyi kerana kita takut kerana Allah Maha melihat Maha mengetahui Allah Maha mengetahui dalam Al-Quran bagi tahu Allah Maha mengetahui orang yang benar-benar beriman dia tak berani nak buat perkara yang berdosa sama ada dalam keadaan orang tahu orang tak tahu semua dia tak berani nak buat kerana dia tahu yang dia mempunyai keyakinan Allah maha mengetahui meskipun manusia tak tahu. Nah, itu itu tujuannya Allah subhanahu wa ta'ala suruh orang Islam ni berkeyakinan kepada Allah. Kaya kepada Allah. Dia tak tak boleh, tak berkualiti tahapnya apabila kita hanya menyebut dengan mulut sahaja percaya. Percaya kepada Allah. Time buat jahat, buat juga. <laughs> nah, seperti Allah tak melihat pun. Nah, time buat perkara yang dosa. Nah, time ambil rasuah, time bagi rasuah, time menyeleweng, time pecah amanah, time buat apa sahaja dosa, buat. Mulut kata takut kepada Allah. Mulut kata tahu saya percaya kepada Allah. Percaya dah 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 bila percaya Allah bagi tahu dalam Al-Quran dia Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Percaya tak? Percaya. Dah yang kamu duk buat jahat juga. Macam tak percaya je Ha tak. Ha. Sebab tu dia kena sama, dia kena sama. Percaya Allah Maha mengetahui, Maha melihat maka ada kesan je, kesan je tak berani melakukan kejahatan walaupun dalam sembunyi. Berasa gembira buat kebaikan dan walaupun orang tak tahu. Sebab Allah Maha mengetahui. Allah Maha melihat. Orang tak tahu, orang tak puji, orang tak angkat kita dalam melakukan kebaikan tak berasa kecewa langsung. Sebab apa? Allah Maha mengetahui. Nah, itu dia kesat ber, beriman. Sebab ini, ini yang dikatakan dengan in sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman ialah orang yang percaya kepada Allah. <laughs> percaya bukan pada mulut saja. Percaya dengan hati sanubari dan menghasilkan tingkah laku. Menghasilkan tingkah laku yang baik memberi kesan dari sudut perbuatan dia. Ini benar-benar beriman. Dia selain daripada percaya kepada Allah dan dia juga percaya kepada rasul wa rasuluhu dan uh, iaitu utusan Allah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Kalau kita ni sebab nabi kita ni akhir zaman adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percaya semua benda yang diberitahu oleh nabi. Semua perkara yang disampaikan oleh Rasulullah diimani. Nabi kata lah apa sekalipun, kalau benar daripada Nabi, hati kita akan kata ya, betul. Ani ah, orang yang beriman kepada Allah dengan sebenar. Baik, sebab itu juga tuan-tuan dalam ayat ini, Allah berfirman lagi selepas memberitahu yang orang-orang yang benar-benar beriman ialah orang yang percaya sungguh-sungguh kepada Allah dan Rasulnya sum malam yartabu kemudian mereka tidak ragu-ragu tak ada keraguan lagi tak ada keraguan dalam diri dia tak ada se-ish betul ah ha? akhir tak bila buat sesuatu Ya ke tidak ni betul ke tidak tak ada sungguh-sungguh dah yakin sum malam yartabu betul-betul berkeyakinan tidak ada keraguan wajadu ah ha, ni Allah bagi tahu dalam ayat ni dia memberi kesan kesan dia hadu. mereka akan berjihad orang yang benar-benar yakin je yang dia akan ni kepada, yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi, dia akan sampai boleh, dia akan pergi sampai ke tahap berjihad. Kalau zaman-zaman memerlukan kepada berperang, maka mereka itu akan berjihad dengan cara berperang. Lah. Kalau zaman kedudukan di tempat kita hari ini tak memerlukan kepada berjihad berperang, dia jihad guna benda lain. Berjihad juga lah. Bersungguh-sungguh berjihad ni maksudnya. Dengan menggunakan bi'am walihim. Dengan guna harta mereka sendiri. Daripada ber, dalam berjihad. Jihad di zaman kita atau di tempat kita hari ini, jihad ilmu contohnya jihad untuk mendapatkan ilmu. Kena bersungguh nak dapatkan ilmu. Tak kira lah ilmu apa pun yang bermanfaat. Walaupun habis duit. Walaupun kena membelanjakan harta. Itu jihad. Walaupun menggunakan, menggunakan wang simpanan ke. Ini orang yang berjihad jihad di zaman Rasulullah masa tu berhajat kepada berperang sebab tu sebab masa tu penentangan terhadap Islam kaedah masa tu pun masih lagi cara dia berperang maka orang masa berjihad masa tu berjihad berperang zaman kita zaman berperang tak ada dah zaman kita lah ni sekarang ni tak ada berperang jadi tak apalah tak payah pergi berperang berarti berjihad tetap kena ada berjihad guna harta kita untuk meningkatkan meningkatkan ilmu. pula. tahap dia. Tak ada ilmu sekarang ni contohnya. Kena cari ilmu. Kena bayar, kena belanja duit, kena habis masa. Tak apa. Sebab apa? Sebab Allah suruh cari ilmu. Nah, bi amwali ni namanya wajihad. Orang yang benar-benar beriman kepada Allah dan Rasul dan dia tidak ada keraguan dia akan berjihad bi amwalihim dengan harta-harta mereka untuk apa sahaja kebaikan dia akan buat belanja ke harta dia tak apalah dia akan guna harta dia pada perkara yang Allah suruh bukan hanya pada waktu oh nak pergi ber buat umrah lagi buat haji saja berjihad guna duit. Ha, betul lah. Masa tu pergi buat nak buat haji, nak buat umrah guna duit. Tapi sebelum nak pergi buat haji, nak pergi umrah, buat apa sahaja perkara yang untuk meningkatkan ilmu. Nak kalau masa dalam tempoh mendidik anak-anak, mana yang kita masa tu berjihad keluarkan duit untuk sekolahkan mereka, guna harta kita untuk berikan pendidikan yang secukupnya supaya mereka satu hari tidak jadi orang jahil. Ajak-ajak beri mereka guru Al-Quran, beri mereka belajar agama, beri belajar akademik pun belajar juga. Ani jihad dengan menggunakan harta. Kalau pakat semua orang sayang harta, Anak tak payahlah. Sekolah telah tambahan tak payah. Ha, belajar Quran. Hmm, tak payah-payah belajar Quran. Ha, tak apa sayang takut keluar duit. Semua orang nak pakai nak fakat. Contohnya, contohnya. Eh. Contoh. Maka tu tak ada jihad. Tak ada jihad yang seperti itulah yang tidak dikehendaki. orang ni orang yang tak ada keyakinan ni. Eh. Ha. Tak kisah jadi jahil. Sebab apa? Yang penting ada duit. Tak kisah jadi tak pandai baca Quran. Apa Yang penting kita ada duit simpanan. Orang yang berkeyakinan. Sanggup guna harta dia. Kerana nak tembus keluar daripada kejahilan. Jadi tak pandai baca Quran ni. Contoh saja. Eh? Tak ada kena mengena dengan siapa. Tak pandai lagi nak baca Quran sekarang ni. Nak kena pergi belajar. Kena belajar, kena ada masa. Kena ada masa, kena ada duit. Supaya aku pandai belajar aku belajar Al-Quran. Supaya aku dalam hidup aku pandai baca Al-Quran. Maka kita pun kena berjihad. Jihad. Sediakan masa. Jihad sediakan sedikit duang ringgit. Nah. Maka kita sup, dengan niat supaya aku dalam hidup aku pandai juga baca Al-Quran ke mana-mana. Maka ini jihad. Bila sebut jihad bukan perang saja Zaman kita ni Zaman jihad ilmu Jihad macam-macam lagi Bagi orang yang um, Asnaf Jihad dia ialah nak kena jihad Bersungguh-sungguh Supaya dia boleh keluar daripada Kategori asnaf Sebab orang Islam ini, Allah bantu dia Orang asnaf ni Bukan nak suruh duduk dalam asnaf tu Sepanjang hayat Kena berjihad orang yang dapat bantuan. Dia kena berjihad untuk keluar daripada asli. Jika dia bukan orang yang cacat. Bukan orang yang sakit. Sehat tubuh badan dia elok. Kalau dia sakit tak boleh nak buat apa lah. Nah, dia terpaksa menerima bantuan sepanjang hayat. Tak ada masalah. Kalau orang yang sehat tubuh badan. Dia kena berjihad untuk keluar daripada kemiskinan. Baik. Sebab itu sebab ini Allah berfirman wajahadu bi amwalihim. Orang yang beriman betul dia berjihad dengan menggunakan harta dia wa anfusihim dan dia menggunakan diri dia sendiri, tubuh badan dia. Penat dia sabar. Dia guna tubuh badan dia untuk dia berjihad. Untuk dia keluar daripada kalau dia jahil, dia nak keluar daripada kejahilan. Lah. Dia guna harta, dia guna tubuh badan dia. Amfusihim. Diri dia tu sendiri, dia korbankan. Korbankan, maksud korban. Berkorban lah. Berkorban diri dia penat. Berkorban masa. Berkorban tenaga. Berkorban masa dengan keluarga. Berkorban masa melepak. Nak menuntut ilmu ni? Eh? Tak ada masalah. Jadi masa nak melepak jadi kurang masa berpoyo-poyo, masa bermain, masa duduk saja-saja. Ini orang yang benar-benar beriman. Wa anfusihim fi sabilillah, pada jalan Allah. Ber Berjihad, guna harta, guna tubuh badan dia untuk jalan Allah. Ini dia jalan Allah. Jalan Allah apa sahaja perkara yang kita buat untuk kebaikan maka itu adalah jalan Allah. Allah berfirman menutup ayat ini dengan menyatakan ulaika humus orang-orang yang buat kerja seperti ini digelarkan sebagai orang-orang yang benar ulaika humus inilah orang-orang yang benar ni orang yang membenarkan apa yang di yang Allah bagi tahu Kemudian dia melaksanakan. Dia buat. Allah bagi tahu dalam Al-Quran, Allah bagi tahu melalui nabi. Kemudian dia buat betul. Ulaiikahu bis-sadiq. Mereka itulah orang-orang yang benar. Pengakuan dia beriman kepada Allah tu terzahir melalui perbuatan. Melalui tindakan. Maka dia kalau daripada kumpulan orang yang uh, kurang ilmu, dia berasa perlu menambah ilmu, perlu gitu untuk ilmu, dia berjihad, dia habis guna masa untuk, dia banyak gunakan masa untuk dia keluar daripada kejahilan, maka orang tu orang yang berjihad. Orang tu jika dia pula jadi masalah dia dari sudut ekonomi, duduk dalam kumpulan asnah, sentiasa dalam menerima bantuan. Nah, dia nak berjihad untuk keluar daripada kemiskinan dia, maka itu juga jihad. Kerana dia membenarkan apa yang dia oleh Allah, lalu dia bertindak, maka Allah bagi tahu ulaika humus sadiqun. Mereka orang yang jenis buat kerja macam ni adalah orang-orang yang benar. Tuan-tuan, orang yang benar masuk dalam kategori orang yang benar ni, orang yang benar ni. kategori yang insya-Allah selamat adalah orang yang mendapat hidayah daripada Allah. Orang yang ikut apa yang Allah suruh. Mestilah ada berada dalam kedudukan yang sangat baik. Nah, masa depan akhiratnya kelihatan cerah. Lah sebab dia ikut apa yang Allah sebut dalam Al-Quran. Mudah-mudahan bermanfaat apa yang kita kongsi bersama pada tengah hari ini. Dan sedikit waktu lagi kita akan masuk uh, masuknya waktu untuk uh, untuk azan. Saya rasa setakat ini sajalah perkongsian kita pada tengah hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Nasihat-nasihat itu adalah untuk diri saya dan tuan-tuan semua. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته E mm. Uh, oh oh, oh, oh. Terima kasih kerana menonton! Uh <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sedikit makluman, pertamanya uh, terima kasih kepada ahli Korea yang telah menghantarkan borang. Saya tengok pen, hampir penuh satu peti. Dan kita telah ambil, InsyaAllah allah uh, kita akan adakan masyarakat untuk kelulusan. Dan yang keduanya terima kasih kepada saudara-saudara semua muslimin yang datang solat Jumaat di surau Haji Maksum dan terima kasih di atas infak dan sumbangan tuan-tuan dan seterusnya untuk memudahkan sumbangan uh, yang diberikan kepada Surau Haji Maksum. pihak Surau telah menyediakan QR Code. Ya, yeah, Insyaallah selepas solat Jumaat nanti, langkah pertamanya pihak Surau akan uh, hantar melalui WhatsApp, WhatsApp, QR Code untuk tuan-tuan hanya scan sahaja menggunakan uh, yang Duit Now sekarang yang, te yang terkini yang faham, yang mudah, hanya scan dan letak jumlah berapa tuan-tuan nak bersedekah ataupun berinfak. Dan yang seterusnya, kita akan letakkan di pintu-pintu masuk surau dan juga di sebelah tabung pandu lalu. Jadi maknanya kalau tuan-tuan nak infak, tak ada duit tunai, boleh scan barcode di luar sana. InsyaAllah, infak tuan-tuan akan diterima oleh Allah Subhanahu SWT dan akan dimanfaatkan untuk pengurusan Surau Haji Maksum dan juga manfaat kepada seluruh ahli Korea Surau Haji Maksum. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. إن الله وملائكته يصلون على النبي "يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما" السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Marilah kita tingkatkan ketakwaan kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala yaitu dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita dapat keredaannya di dunia dan di akhirat. Tajuk khutbah kita pada hari ini ialah azan dan kefarduan solat. Muslimin yang mulia, seruan azan sebelum mendirikan solat mula disyariatkan ketika Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala ayat ke-9 surah Al-Jumuah yang telah dibaca permulaan khutbah ini. Ia bermaksud wahai orang-orang yang beriman apabila diserukan azan untuk mengerjakan solat pada hari Jumaat maka segeralah kamu pergi ke masjid untuk mengati Allah yakni dengan mengerjakan solat Jumaat dan tinggalkan berjual beli pada saat itu yang demikian adalah baik bagi kamu jika kamu mengetahui yakni hikmah yang sebenarnya hal ini diperkukuhkan lagi dengan hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda idza hadarat as-salah fal yu'adhdhin lakum ahadukum maksudnya apabila sampai waktu solat maka hendaklah azan seorang dari kamu Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu menyatakan bahawa seruan azan mengandungi beberapa hikmah. Antaranya, yang pertama, memberitahu akan masuk waktu solat. Yang kedua, memberitahu tempat solat. Dan yang ketiga, memanggil untuk solat berjamaah. Orang yang mendengar seruan sur azan disunatkan menjawab seperti yang diucapkan oleh muazin. Hadis daripada Abi Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Iza sami'tumun nida faqulu mislama ma yaqulu al Maksudnya apabila kamu mendengar akan seruan azan maka kata olehmu seumpama apa yang dikata oleh mu'azin. Hadis riwayat Al Bukhari Menurut Imam Asy-Syafi'i dalam kitab Al Umm menyatakan amat disukai mereka yang menyahut seruan azan walau di mana mereka berada. Sama ada dalam keadaan suci atau berhadas, kecuali jika dia berada di dalam tandas. Pahala sunat bagi mereka mengucapkan seperti yang disebut oleh muazzin dan juga pada seruan hayya ala salah, hayya ala falah, dijawab dengan la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Kita juga akan diberikan kelebihan dan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala apabila menjawab seruan azan dan berdoa selepasnya sebagaimana dijelaskan dalam sebuah hadis daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sesiapa yang mendengar muazin melaungkan azan kemudian membaca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Radiitu billahi Rabbah wa bi Muhammadir Rasulah wa bil Islami akan diampunkan dosanya hadis riwayat Muslim Muslimin rahimakumullah menurut para ulama orang yang benar-benar beriman apabila mendengar seruan azan hatinya akan gemetar dan takut terbayang kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala segera menyahut seruan tersebut dan meninggalkan sementara urusan dunianya untuk sujud menghadap Allah Subhanahu wa taala berbeza dengan mereka yang tertutup hatinya dan jauh dari hidayah Allah Subhanahu wa taala suara azan tidak sedikit pun mengetuk pintu hatinya untuk memenuhi panggilan ilahi ibarat kata masuk telinga kanan keluar telinga kiri hatinya tertutup dari inayah Allah Subhanahu wa taala mereka ini dikatakan orang yang sombong dan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala Orang yang prihatin tentang tanggungjawabnya terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, mereka sedia menunggu solat sebelum azan dikumandangkan. Sebagai contoh kisah Sa'ad bin Al-Musayyab, seorang ulama tabi'in ketika hampir ajalnya, datang anak perempuannya menangis di sampingnya dengan keadaan lemah, Sa'ad berkata, "Wahai anakku, jangan kamu menangis. Demi Allah, selama 40 tahun ini tidak pernah seorang melakukan azan melainkan ayah sudah berada di masjid. Maksudnya saat sudah berada dalam masjid sebelum azan, bersedia untuk menunaikan solat secara berjamaah. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suara azan juga mengingatkan kita supaya jangan mencuaikan ibadah solat kerana solat adalah ibadah pertama yang akan ditanya kepada kita di padang mahsyar kelak. Apakah kita di dunia menunaikan solat atau tidak Apakah solat kita mengikut rukun dan syarat-syarat sahnya? Apabila solat itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka akan diterima amalan kita yang lainnya. Sebaliknya apabila solat itu ditolak, akan ditolak semua amal ibadah lainnya. Demikianlah pentingnya solat itu. Hal ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Namir bin Salamah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, awwalu ma yus'alu anhu al-'abdu yus'alu an salatihi fa in tuqbilat minhu tuqbilu minhu sa'iru 'amali wa in ruddat 'alayhi ruddat 'alayhi sa'iru 'amali yang bermaksud soalan pertama yang akan ditanya kepada seorang hamba yakni manusia tentang amalannya pada hari kiamat ialah ibadat solat jika solatnya diterima yakni oleh Allah maka akan diterima seluruh amalannya dan jika solatnya ditolak, yakni oleh Allah, maka akan ditolak seluruh amalannya. Hadis riwayat Ibnu Abi Shaibah. Ini bermakna sekalipun seseorang itu sempurna puasanya, banyak zakatnya, sempurna hajinya, selalu bersedekah, menolong fakir miskin, berjasa kepada masyarakat dan negara, tetapi jika tidak mendirikan solat lima waktu, maka seluruh amalannya tidak dapat menjadi bekalan untuk menolongnya pada hari akhirat kelak. Hadirin sekalian, marilah kita memuhasabah diri, tanyalah kepada diri kita sendiri, apakah yang kita dapat dari solat itu? Sudah berapa lama kita melakukan solat? Adakah kita khusyuk ketika menunaikan solat? Apakah solat kita itu mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar? Sejauh manakah sempurnanya solat isteri dan keluarga yang menjadi tanggungjawab kita. Persoalan ini perlu kita ambil perhatian supaya kita dan seluruh ahli keluarga tergolong dalam kalangan ahli syurga di akhirat kelak. Hadis daripada Jabir radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda inna bainar rajul wa bainasyir wal kufri tarkus solah. Yang bermaksud sesungguhnya antara seorang lelaki kesyirikan dan kekufuran itu ialah pada meninggalkan solat. Hadis riwayat Muslim. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ma'arij ayat 19 hingga ke-27 yang bermaksud sesungguhnya manusia itu dijadikan bertabiat resah gelisah lagi bakhil kedekut apabila dia ditimpa kesusahan dia sangat resah gelisah dan apabila dia beroleh kesenangan dia sangat bakhil kedekut kecuali Orang-orang yang mengerjakan sembahyang, iaitu mereka yang tetap mengerjakan sembahyangnya dan mereka yakni yang menentukan bahagian pada harta-hartanya menjadi hak yang termaklum bagi orang miskin yang meminta dan orang miskin yang menahan diri yakni daripada meminta dan mereka yang percayakan hari pembalasan yakni dengan mengerjakan amal-amal yang soleh sebagai buktinya dan mereka yang cemas takut daripada ditimpa azab Tuhannya Berdasarkan ayat ini kelebihan solat dapat menghilangkan perasaan gesah gelisah dan sikap bakhil kedekut. Oleh itu janganlah solat ditinggalkan kerana solat dapat memberikan ketenangan jiwa dan menghapuskan penyakit hati. Hadirin sirang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagi mengakhiri khutbah ini marilah kita hayati saranan yang berikut. Yang pertama, umat Islam hendaklah mendengar dan menjawab seruan azan serta melaksanakan ibadah solat dengan ikhlas dan khusyuk. Yang kedua, umat Islam hendaklah menyadari bahawa ibadat solat adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang wajib dilaksanakan dalam apa jua keadaan. Dan yang ketiga, umat Islam hendaklah mendirikan solat dengan sebenar-benarnya, bukan semata-mata melepaskan kewajipannya menunaikan solat. Dan yang terakhir, umat Islam hendaklah sentiasa memastikan diri dan keluarganya istiqamah dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala terutama ibadah solat. A'udzubillahi rajim. Hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Yang bermaksud peliharalah segala solatmu dan peliharalah solat wusta. Berdirilah kerana Allah yakni dalam solatmu dalam khusyuk. Surah Al-Baqarah ayat yang 238. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم oh, اللهم انا نسالك بخرمه هذا اليوم المبارك ان تكشف عنا كربتنا وان تغفر لنا ذنوبنا وان ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله faqad fazal muttaqun Hadirin yang dirahmati Allah sekalian marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi sallu 'alaihi wa sallimu taslima اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم اعز الاسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمبتدعه والمشركين اللهم انا نسالك ونتوسل اليك بنبيك الأمين ونسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العظمى ان تحفظ بعين عنايتك الربانيه وبحفظ وقايتك وقايتك الصمدانيه جلاله ملكنا المعظم سلطان سلغور سلطان شراف الدين ادري شاه الحج ابن المرهم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحج اللهم اعد العون والهدايه والتوفيق والصحه والسلامه منك Li Wali Selangor, Tengku Amir Shah ibni Sultan, Sharafuddin Idris Shah al Haj, Fi amni wa salahi wa afiyah, Bimanika wa karamika ya zal jalali wal ikram, Allahumma atil umrahuma, Muslihaini lil wal ra'iyyati wal bilad, Wa maqasidahuma huda wa rasyad. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan solat fardu lima waktu secara berjamaah menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf harta melalui perbadanan wakaf Selangor dan menginfakkan harta pada tabung infak jariah umat Islam Selangor dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan. Jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah, kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat serta menjauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab dan jauhi negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah serahkan tanggungjawab pemimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah yang jujur serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah ya Allah Hindarilah kami daripada sebuah, semua musibah dunia dan siksaan akhirat. Selamatkan kami daripada malap teka alam seperti bencana bah dan banjir besar yang sering melanda kami. Sesungguhnya engkaulah yang berkuasa atas sesuatu, segala sesuatu, ya Allah. Allahumma ya dafi'al bala idfa'ana hadzal waba' wal bala' wal marad wal shada'id wal mihan بلطفك يا لطيف انك على كل شيء قدير وبالاجابه جدير. ربنا حبلنا من ازواجنا وذرياتنا قره عيون واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. يعزكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أكيد الصلاة بسم الله الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي <سؤال> <سؤال> على الفلاح <سؤال> قد <قل> قامت الصلاة قد <قل> قامت الصلاة <سؤال> الله أكبر الله أكبر, <سؤال> الله أكبر <سؤال> لا إله إلا الله لا إله <سؤال> إلا الله محمد رسول الله اللهم رب حزيل وتد صلاة القائمة محمد الوسيلة شرف وجهة عالية وباس مقام محمود الذي وده Istau sau sufu fakum fa inna taswiyata sauh min tamamis solah lurus dan rapatkan saf sila penuhkan saf-saf yang di hadapan pastikan tuan-tuan tu, berada pada garisan beri ruang sedikit kepada rakan-rakan yang berada di luar agar dapat masuk ke dewan solat untuk sama-sama kita bersama-sama solat jumaat dan yang membawa telefon pintar telefon bimbit tolong matikan ataupun mode silent auzubillahi bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbinas malikinnas من شر وسواس الاخر الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس اعوذ بالله من شر في صلي فارجع عندي الرحمة الله اكبر الله اكبر وكبير ولله كثيرا سبحان الله وجهه الذي فطر السماوات والارض حنيفا مسلما ومحنفا من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ ۖ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِ بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك العلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فاجعله غساء أهوى سنكرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجحر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويجد ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب والى ربك فارغب الله اكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله أكبر، الله أكبر،, الله أكبر بركة البركات طيبة لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل <applause> على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلي على إبراهيم العالمين إنك اللهم أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا ومن شر فتنة الدجال السلام عليكم ورحمة الله اللهم ينسل. السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام تبارت ربنا وتعالى تياز الجلال والإكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يؤافي نعمه ويكافي مازلا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضي بها من جميع الحجل وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميل خيرات في الحياة وبلى الممات وعلى آل وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وموالدنا والدينا وأن جميع المسلمين المسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم حوِّن علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، وعفو عند الحساب، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا صلاتنا تامة واغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تعذبنا إلى يوم القيامة إنك على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع العبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم اللهم صلِّ